Putus dia. Alright, so sekarang kita dekat Sepang punya track Gokart. So kita ada Cruz, ada Azhar, ada John. Okay, lepas tu nanti ada Nick. So kita sudah settle day 1. Day 1 tak banyak sangat. So sebelum kita gerak ke hotel, si layan lo Zam, atas run. Bateri dah habis. Tadi aku lupa, aku main tadi bateri dah habis tu. Alah. Rasa vest tu boleh cabut Zam. Alah. Vest tu boleh cabut lah. So bukan kita orang dua je, aku dengan Azam je. Kita ada ni dengan Fit. Okay, Fit kan? Untuk jadi untuk cover ground lah. Alright. So esok kita memang kau-kau kita push. Tapi saya dah cakap kali ni nak shoot untuk tournament memang agak susah tu daripada kita dekat tempat Gokart yang biasa. Korang tengok lah esok. Muni Zam. Muni ni. Golden. Babi. Jangan dulu. Kita dulu. Alright, morning. Kita hari ni di hari yang sebenar. Okay, shoot Gokart. Jom, fly. Kena masuk ke? Alright, kita nak fly. So ni barang korang. So monitor di dua, satu monitor seorang. Macam ni aku monitor untuk Azam, and aku kalau aku fly, Azam monitor aku fly ni. So dia kata switch lah. So kita ada untuk DJI. Okay. Okey, apa khabar kru-kru AFC Satra? Wow, lama berehat. Dia pusing 2 kali. Dia pusing lagi sekali. Kenapa dah duduk tengah jalan? You can call me stupid, yes, you can call me sheep. You can say I'm lazy, you can say I'm weak. You think that using her would get to me, and if you're right then you're in trouble deep. Cause I won't break, no I know I won't wait. You're in trouble deep. But when it comes to her, you better keep it sealed. Don't you dare say
Apa kot?